So sekarang ni balon dah naik atas. You can see balon. Semua balon. Sana masih ada yang tengah naik. Saya itulah update-nya sekarang. Nak ambil gambar lagi. Bye. Hi guys. Hari ni hari baru. Hari ni hari ke dua, ketiga kita kat sini. Hari ni kita punya ni lain sikit. Ada jungle trekking lah apa kan. Pagi tadi kita nak tengok balon, ambil gambar dengan balon. Then kita balik, breakfast. Lepas tu kita sekarang dah keluar. Dia pick up pukul 9:30. Sekarang dah pukul 10. Nak ambil lagi 2 orang. Then kita akan start our tour today. Gitu. Ni tak ada apa-apa sangat. Ni cuma nak tunjuk view je. Okay. Two of us here. Hotel. It's one night. How much? Tu semua hotel. Get something. US dollar? Euro. Euro. One night. Uh-huh. And bed and breakfast. The cheapest room? It's super cheap, right? Different ways to use them. First one, this is Uchisar, it's highest point. Can you see Avon? Third one, it's fertilizer. Can you see? It's Doris. Oh, they are Yes, for farming areas. Guys, so sekarang ni kita dekat Pigeon punya island. Betul ke? Pigeon Valley. So dia ada banyak gila pigeon yang cuba lah gemuk. Lepas tu diorang punya rumah-rumah dekat dalam cave-cave tu lah. Ada macam tempat memang khas untuk dia. Zaman dulu diorang guna pigeon ni untuk hantar message. Lepas tu taik dia guna untuk fertilizer. Ha, macam tu lah. Comel siap. Macam nak sepak je. Hi gang. So sekarang ni kita orang dekat this jewelry shop. Makeup aku nampak pucat gila. Nampak kelabu. Sebab this is sebab I pinjam mak I punya. No, I rasa lipstick I nampak kelabu. Anyway, I beli cincin. Dia nampak macam bentuk ventricle apatah. Ada satu je nama tu. Dia macam bentuk bunga tu and I like it. Sebab I tak mampu nak beli that brand sebab that brand punya mahal. So I belilah yang ini. Yang ini dalam dia boleh tukar-tukar color. Purple lah, biru lah, hijau lah. Depends on the lighting. Lepas tu apa? Boleh lah, okey lah. RM300 macam Pandora punya harga. Mama punya tu color tak? Gang. Okay, so sekarang ni kita orang nak pergi ke underground tunnel. Also tadi kita nak pergi jewelry shop yang ada kat Istanbul je. And I bought myself one. Macam cantik. So sekarang kita nak pergi underground tunnel. Untuk orang yang claustrophobic, tak recommended untuk pergi. Tapi I think should be okay lah. So sekarang ni kita orang on the way. Tunjuklah kepada tour guide kita. Oh, that's our tour guide. Alo. Alo, who keeps it? Alright. So mak saya masuk toilet. Saya tak nak masuk. Lepas tu kena bayar 2 lira. Malas lah nak kena bayar-bayar kan. Kita orang nak sampai underground city. Cuma nak masuk je lah ni. Gelap lah. Nampak ke muka aku? Macam tak nampak je. Tapi itulah tu. So sekarang ni kita tengah tunggu yang lain pergi toilet. Jom kita tengok ada apa kat sini. Diorang buat benda-benda ni. Ada corak fairy chimney, which is popular lah dekat sini. Ni tempat isap kukuk. Ni tempat minum air kot. Ni just a thing. Okay, tu je kot. Tak nak lama-lama kan, bosan nanti. City, it's store where they keep their animals. Oh. How can we understand that? Just have a look here.
think about that, there's a one pot, it's water for animal. Here, the grass or something to eat. And this one, tied the animal. Every of them for this reason. But why first room, it's tall? Ini adalah underground city. Я думала тут дырка. О. Раз упала. Here food. Ladies, can you see that little holes on the yeah. ground? Yes. Storage. Лабиринты. Ой, это Дима, наклоняйся, ты прямо идешь. Ini tempat letak makanan-makanan time winter. Oh my god, best you. Nice. So, you can see that it's we can pass that tunnel. Ini tempat ni church dorang. Ada tak ni church dorang? You can see that there is a cross. Crest. Yes. Can you see that? Yes. Here and on the wall, but this one is unfortunately broken. Yes. And up is the cross. The father. It's you. Actually, for the full cards, you will see these people. Most of these people. Dia punya kawasan tu. Wow. Cepatlah. Cepatlah. Apa yang buat kat situ? Cepatlah. Okay gang. Sekarang ni kita orang tengah tunggu kita punya tour guide sebab ada salah seorang daripada kita macam tak boleh, dia claustrophobic kot. So, ni kawasan dia berhenti dengan kita dekat winery punya tempat. Ada tempat untuk dia buat winery. Dia buat wine. Yes. Dia buat wine sebab dah festival ke Christmas macam tu. Kat sini dia rasa macam pressure. Kat sini dia rasa pressure sikit. Macam tak cukup udara ke sikit. Ya, macam tu lah. Kita akan turun lagi. Untuk Malaysian, untuk kita yang berbadan kecil ni, walaupun kita kata kita gemuk, tapi kita sebenarnya kecil lah berbandingan diorang. Senang untuk berjalan-jalan. Okay, so dekat laluan ni, dia ada tempat ventilation untuk udara. That's why dia macam untuk bernafas. And then kalau hujan ke apa, so kalau bernafas ke apa, ataupun kalau hujan, orang boleh dapatkan air. You can see the steps on left and right. Wih. For example, me going dalamnya. I'm checking around. The enemy still here or not? So I can inform you. Oh. Wah. Tempat dia memang dalam, guys. Huh? Wah. Ni tangga dia nak naik. Itu tempat jalan. Penatlah. Macam exercise lah. Tapi memang besar lah tempat ni. Ni kitchen. Nak tahu kenapa? Sebab bila diorang bakar-bakar, atas ni, weh takutnya. Atas ni api, lepas tu terbakar. Wah, ni kitchen. This stone is hard. But just look. Nothing. Yeah. Oh. It's soft. But this one is harder. And there's lots of holes on it. This is spice. Yes, exactly. Anything. Kita dah habis. Underground City kita dah habis. Tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa sangat. Okeylah. Just nak tengok bahagian bawah je. Okay.
banyak kedai-kedai. Tapi kan, just tips lah. Kalau korang nak datang ke Istanbul, nak beli barang, beli barang kat kedai yang ada tulis harga. Sebab takut diorang markup harga, jadi mahal. Nanti kita ambil. Lepas tu nanti, dia suka dia lah. Ikut dia lah. Dia nak bagi kita bayar berapa. Macam tu lah. Toh, kat sini dah guna tiga currency. Boleh Turkish Lira, USD dengan Euro. Kan nanti dia kata Turkish Lira, okey. Kalau Turkish Lira, murah sikit lah. Tapi kalau Euro, dia kata 50. Kita dengar macam, macam RM50. Tapi sebenarnya bukan RM50. Macam tu lah. Ni kan kita ni? Bukan lah. Okay, so sekarang ni kita orang nak pergi makan dekat restoran mana tau. Dia kata dah dapat 20 minit macam tu. Dengan lagu lu. Bye. Kita dah sampai tempat makan. Kita dah sampai tempat makan. Ding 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 ding. Tak payah nak record sangat. Cus akak bukan. Asal akak. Duduk. Tadam. Bestnya. Itik gemuk, itik gemuk. Teringat kakak. Look at that. Very cute. Very gemuk. Comel. Pero, как это называется? Okay, so sekarang ni kita orang nak makan. Kita orang dah order ikan dengan chicken. Beef kita orang tak sangat. Itulah. Tak tahu nak cakap beef tu sedap ke tak. Tapi kita orang order chicken and also fish. Kita orang duduk kat bawah macam ni. Ala-ala. Best lah sejuk. Lepas tu kat depan ni air. Tadi ada itik. Sekarang tak ada itik. Mana tak itik tu pergi. Okay, nanti makanan sampai saya tunjuk lagi. Okay? Okay, so ni kita punya makanan. Ada sup. Tak tahu ni sup apa. Ada roti dan sayur. Lepas tu itik tu kat situ. Chicken. Saya order chicken. Dan ni ikan. Menunjukkan dekat. Ni grip. Coke. Okay, sudah habis makan. Kis boleh makan dia punya ni. Tapi sup dia memang tak ada go. My mother boleh makan sup tapi tak ada. My mother boleh makan sup tapi tak ada makan benda-benda tu. Ikan dia tak tahu kenapa mak saya. Ikan ni tak boleh. TikTok. Pergilah follow TikTok saya. TikTok saya. Terima kasih. Okay, so sekarang ni kita dekat Ihlara Valley. Kita akan jalan dekat ni semua. Dia macam lebih kurang 2 km. There's one tea garden. Okay. On this way. So, we will take a break. Okay. You can have tea, coffee, whatever you want. It's beautiful place, just like here. And then, we will car will be waiting us. This is what? Old church. Old church, different church. In this valley, it's 14 kilometers normally. And walking, all by walking. That means 14 kilometers walking? No. So, kita kejap je. No. What I mean... So, basically, ni tak ada apa-apa doh. Ni macam just jalan macam... Macam trekking je. Think much really. Cuma ada air macam tu je. But New Zealand lagi lawa. So I rasa I ada vlog masa pergi New Zealand tu. So you all can go check it out. Apa kata Rotorua ke macam mana tak nama dia? Yang Rotorua. Yang dekat air spring water tu. Ya, ada Rotorua vlog ke apa tak. Nanti kalau I rasa I tak link New Zealand tu dekat description box. So you guys can check it out. Kat sini. Okay, penat aku. So inilah sedikit sebanyak view dia. Okay, so kita dah sampai destination yang ada tea time tu tapi rasanya ni lagi chill. Lagi cantik, lagi chill, but we won't be staying long kot. Tengok macam mana.
Okay guys. Okay guys, so sekarang ni dah pukul 5 petang. My battery dah nak mati dah. But I just want to end the vlog here. I hope you guys enjoyed the video. See you guys soon.